ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dhalalah amma ba'd ba muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada hari ini kita dapat bersama-sama salat berjamaah ini pertama kali saya sampai ke Masjid Al Arifin dan masjid ni agak menarik agak klasik agaklah bentuk dia alhamdulillah tuan-tuan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi diberi kesempatan kepada kita untuk berada di dalam bulan Ramadhan. Satu bulan yang mana Allah Azza wa Jal menjanjikan begitu banyak kelebihan. Seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang kita sentiasa dengar iaitu kata Nabi idza jaa ramadan futihat abwabul jannah wa gulqat abwabun nar wa sufidatish shayatin au yang bermaksud apabila datangnya bulan Ramadan akan dibuka pintu syurga akan ditutup pintu neraka dan akan diikat akan dibelenggu syaitan sebahagian ulama mengatakan hanya yang ganas sahaja yang diikat ya yang biasa-biasa masih lagi terlepas ha baik bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan futihat. Nabi tak kata futihat. Nabi kata futtihat. Siapa yang belajar bahasa Arab dia tahu. Futiha dibuka. Futiha dibuka banyak. Maksudnya pintu syurga itu banyak dibuka untuk kita menggapai keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itulah Jibril alaihi salam pernah berdoa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa di sisi Nabi kepada Allah azza wa jal dan Jibril minta Nabi mengaminkan doa itu ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar dalam hadis Ibn Khuzaimah Nabi menyebutkan amin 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 yang ni bukan lagu negeri boleh Lagu negeri pulih pun amin juga kan Tiga kali juga kan Tapi yang ni doa Jibril Sahabat dia Pelik bila Nabi sebut amin tu Bila Nabi turun Daripada mimbar Para sahabat bertanya Tadi ya Rasulullah Engkau sebut amin Tiga kali Apa maksudnya tu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan Jibril telah datang kepadaku dan dia berdoa. Jibril berdoa kepada Allah. Jibril kata, "Rahima anfu 'abdin adraka Ramadan fansalakha minhu aw fansalakha falam yughfar lahu." Qul amin, fa qultu amin. Jibril kata, Malanglah bagi seorang hamba apabila dia diberikan rezeki untuk berada di dalam bulan Ramadan tetapi apabila Ramadan itu beredar dia tidak dapat pengampunan daripada Allah. Ini satu perkara yang Jibril kata malang. Malanglah seorang hamba kata Jibril. Qul amin. Jibril kata, kata kata kepada Muhammad, wahai Muhammad sebutlah ya Allah mustajabkanlah doa ini maka nabi SAW alaihi wasallam pun mustajabkan jadi dalam bulan puasa ini ada di kalangan kita yang berkemungkinan kualiti ibadahnya tak meningkat maka dia kena banyak muhasabah diri dia kena banyak muhasabah kerana takut-takut dia termasuk dalam doa Jibril ini yang mendapat malam. Dan hari ini kita berada pada hari yang ke-8 Ramadhan. Dan diam tak diam, dah 8 hari dah bulan Ramadhan ini melalui kita. Dan kita nak masuk tak lama lagi ke fasa 10 yang terakhir. Maksudnya dalam 12 hari lagi dah masuk 10 malam yang terakhir menjadi sunnatullah dalam banyak-banyak waktu yang Allah Taala ciptakan Allah memilih beberapa waktu untuk menjadi waktu yang afdal berbanding waktu yang lain dan menjadi sunnatullah juga apabila Allah Taala menjadi menjadikan waktu yang tertentu itu afdal berbanding waktu yang lain dan di hujung-hujung waktu itu Kebiasaannya menjadi afdal daripada pemulanya Kita melihat Allah Azza wa Jal Menjadikan hari Jumaat itu Sebagai hari yang paling baik Sayyidul Ayyam Penghulu bagi segala hari Dan hari yang terbaik pada hari Jumaat itu Waktu yang afdal Menurut ramai di kalangan para ulama ialah apabila masuknya waktu asar sebelum berakhirnya hari Jumaat. Kerana hari dalam Islam ni masuk waktu malam. Jadi waktu asar tu waktu waktu yang hujung dah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan waktu itu waktu yang mustajab berdoa. Salat merupakan ibadat yang paling afdal berbanding ibadat-ibadat yang lain. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa Tonton biasa dengar imam duk baca dalam solat witir. Bila imam kata solat witir tiga rakaat, satu salam ataupun dua salam. Rakaat yang pertama tu imam akan baca suratul a'la sampai ayat tertentu sampai ayat imam baca qad aflaha man tazakka wa rabbih fa maka beruntunglah bagi mereka berjayalah bagi mereka yang menyucikan diri para ulama berbeza pendapat para ulama berbeza pendapat tentang maksud tazakka sebahagian daripada ulama mengatakan tazakka bermaksud membayar zakat fitrah sebab ayat selepas tu disebut wa zakara asma rabbih fa dia mengingati tuhannya dia menyebut nama tuhannya kemudian dia melaksanakan salat yakni salat hari raya itu sebahagian ulama tetapi pandangan ini dibantah oleh ramai mufassirin sebab antara yang disebutkan oleh Al-Imamul Fakhrul Razi Dalam kitab dia Tafsir Mafatihil Ghayb Dia kata Tafsiran ni agak pelik Sebab Jarang Al-Quran akan mendahulukan Zakat berbanding salat Dari sudut sebutan Dan Ayat ni turun sebelum Daripada pensyariatan zakat fitrah dan sebelum daripada pensyariatan hari raya cuma saya nak ambil yang tu dia kata jarang Al-Quran apabila nak menyebutkan salat dan zakat dia dahulukan zakat biasanya dia akan dahulukan salat siapa yang membaca hadis Nabi SAW apabila ditanya oleh Jibril Jibril datang dalam bentuk manusia yang tak ada siapa pun kenal. Seperti mana yang diceritakan oleh Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Yang mana kata Umar, "Baina nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, idh tala 'alaina rajulun shadidu bayadhi thiyab, shadidu sawadi sya'r." لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد Ammar kata ketika mana kami sedang duduk bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba terbit muncul satu orang lelaki yang rambutnya tersangat hitam rambut dia hitam sungguh baju dia putih betul la yura alaihi asharu safar tidak kelihatan pada pakaiannya itu tanda-tanda yang dia bermusafir. Zaman dulu nak musafir naik unta ataupun kena berjalan kaki dekat tengah-tengah padang pasir. Kalau dia musafir, dah tentu lekat debu. Dah tentu ada kotor sikit sebab naik unta. Rambut mesti nampak ada debu lekat. Tapi Omar kata dia baju hitam sungguh, baju putih sungguh. Dia ni bukan musafir ni. Tapi pelik juga. Nak kata musafir pun bukan juga. Sebab wala ya'rifuhu minna ahad. Kalau nak kata bukan musafir, mesti orang orang kita kenal. ni orang kita tak kenal. Madinah kan besar. Perlih besar lagi pada Madinah zaman itu. Kan? Madinah kecil je. Ya. Mesti orang kenal. Tapi orang tak kenal. Okay. Maka dia pun duduk depan Nabi SAW lagakan lutut dengan lutut Nabi. Itu yang ada istilah saya nak belajar dengan Tok Guru Belaga Lutut. Sebab Jibril alaihi salam mengajar Nabi SAW dalam hadis ini Belaga Lutut. فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ ila رُكْبَتَيْهِ Duduk belaga lutut. وَوَضَعَ كَفَيْهِ عَلَى Dia letak tangan dia di atas paha Nabi. Dia kata, Ya Muhammad, أَخْبِرْنِ anil anil iman. Wahai Muhammad, bagi tahu saya tentang iman, bagi tahu saya tentang Islam. Nabi jawab. Nabi jawab apa? al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa as salah wa tu'tiyaz zakah wa tasum ramadan. Nabi kata Islam ini apa dia? Islam ini ialah kau mengucap kalimah syahadah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan aku adalah Rasulullah wa as salah. Engkau mendirikan salat wa tu'tiya zakah engkau bayar zakat wa tasuma ramadan engkau berpuasa di bulan ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila kan dan kau buat haji kalau kau mampu so nabi mendahulukan salat berbanding zakat nabi mendahulukan salat berbanding zakat jadi dalam ayat yang saya baca tadi qad aflaha man tazakka maka beruntunglah bagi mereka yang membersihkan diri mereka Maka majoriti ulama tafsir menyebutkan ialah yang dimaksudkan dengan tazakka di sini mereka yang membersihkan diri daripada syirik dan membersihkan diri daripada maksiat. Bersihkan diri daripada syirik dan bersihkan diri daripada maksiat. Jadi setelah kita bersihkan diri wa zakara asma rabbih Tuhan kata. Mengingati Tuhan lalu mengerjakan salat. Ingat Tuhan, terus kerjakan salat. Nak bezakan salat kita dengan salat munafiqun. Kerana salat orang munafik bukan kerana Tuhan. Salat orang munafik kerana dia nak tunjuk ke orang, dia riak, dia nak tunjuk dia mukmin sedangkan dia kafir. Dia menyembunyikan kekufuran dia. Tapi salat orang mukmin memang sebab diingat pada Tuhan dia. Jadi salat ni benda besar dalam agama. Allah Ta'ala jadikan salat ni lebih mulia daripada ibadat-ibadat yang lain. Lebih utama daripada ibadat-ibadat yang lain. Dan dalam salat ni Allah Ta'ala jadikan doa itu mustajab. Dan di antara tempat mustajabnya doa. Bila? Waktu sujud. Kerana sujud di hujung setiap rakaat. aqrabu ma yakunu al'abdu min rabbih wa huwa sajid fa akthiru dua riwayat muslim atau kamaqal nabi mengatakan hamba ni paling dekat kedudukannya dengan tuhan ialah waktu dia sujud maka perbanyakkan doa di dalam sujud kenapa sujud waktu mustajab doa kerana sujud tu di hujung rakaat kan bila kita sujud kan hujung rakaat lepas sujud tu kita akan bangkit buat rakaat baru kan dan sebelum memberi salam sebelum memberi salam juga tempat yang mustajab doa tempat mustajab doa kerana di hujung solat dan Allah azza wajal menjadikan nabi-nabi ni -Nabi al-anbiya alaihimussalatu wassalam lebih mulia berbanding manusia-manusia yang lahir dan Allah menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang di hujung tu sebagai nabi yang paling mulia berbanding nabi-nabi yang lain ana sayyidu waladi adam kata nabi bukan mengqal aku ini penghulu bagi segala anak adam bagi sekalian anak adam Maka sebab itu bulan Ramadhan Bulan yang Allah Ta'ala jadikan mulia berbanding bulan-bulan yang lain Allah jadikan di hujung Bulan ini Sebagai waktu yang paling afdal Berbanding awalnya Ramadhan tu mulia dah Tapi di hujung tu Lagi afdal Lagi dahsyat Sebab itu Nabi kata pada 10 malam yang terakhir tu kau carilah Lailatul Qadar. Jadi tuan-tuan, Lailatul Qadar adalah satu bonus yang Allah Azza wa Jalla beri setiap tahun. Tak pernah miss. Tahun ni dia dia, dia kurang sikit suspense tu. Sebab kurang sikit suspense sebab PM kita umum awal bantuan raya tu 500 tu. Orang tak tunggu-tunggu, orang tak tanya kan? Tak sempat nak tanya. Dia umum tu kan? Bila dia umum, staff nak tanya saya lah. Tuan Rektor, Kuib macam mana? Sebab Kuib dia bukan universiti kerajaan. Dia IPTS kan? Saya pun kata, oh ya jugalah. Saya pun tanya mendahari. Kan? Ada ke tak ada? Dia kata, insyaAllah ada. Oh, dia pun senyum. Tapi saya lah rugi. Sebab apa saya rugi? Sebab saya staf kerajaan. Saya ni penjawab awam. Saya dipinjam kan je ke sini. Bila pinjam kat sini, yang bayar gaji saya kot plus lah sekarang ni. Jadi bantuan kerajaan tu tak masuk kat akaun saya. Kuip pula pun tak bagi. Sebab saya baru kerja 2 bulan. Bila ketah kerja tu sampai kat saya, saya tengok bahagian saya. Paling atas sekali. Dia kira lah. Adalah cara kiraan dia tu dikira. Bukanlah tak dapat langsung. Dapat RM41. 25, 25 kupang. 25 duit. <guluh> kata orang. Orang boleh kata 2 kupang duit. Eh? Ya. Ha. Suku lah kan. Saya kata, eh, kenapa apa saya RM41? Dia kira lah depan saya. Wah, berdari kira. Kan? Ha, ini cara kiranya. Oh, okay. Macam mana bos nak lulus? Saya kata luluskan lah. Walaupun saya tak dapat. Bonus manusia ni kadang-kadang miss. Tapi bonus Allah Azza wa Jalla tak pernah miss. Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Malam Al-Qadar itu lebih baik daripada seribu bulan. Dan bonus kerajaan Allah tidak pernah berkurang setiap tahun sama. Dan pada malam itu, tuan-tuan, fokuslah untuk dapat dua benda. Yang pertama ibadah, dengan ikhlas. Yang kedua, dapatkan pengampunan dengan doa. Seperti mana kata Aisyah radhiyallahu anha dalam hadis riwayat Al Imam Tirmidhi. Aisyah radhiyallahu anha dia pernah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ara'aita in 'alimtu ayya lailah lailatul qadr fama aqulu fiha?" fa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam quli allahumma innaka afu tuhibbu al-'afwa f'fu anni ni disahihkan oleh sebahagian besar ulama walaupun ada sebahagian ulama yang mendaifkan tapi kalau dhaif pun tak ada masalah sebab ia termasuk dalam bab fada'ilul a'mal dalam bab doa Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah apa pandangan kamu jika saya bertemu dengan malam Ramadhan, malam al-Qadar bila saya bertemu dengan malam al-Qadar saya nak sebut apa malam al-Qadar ni ada tanda tak tuan-tuan Ada sebahagian hadis sebut tanda tapi yang sahih tanda, malam Al-Qadar ni ialah esok paginya matahari terbit pucat. Tak bersinar kuat. La syu'a alaha dalam hadis riwayat Muslim. Mungkin kalau kita fikir balik itu bukan tanda malam sebab esok, dah esok pagi dah. Kan? Tanda-tanda yang lain itu tidak sahih di dalam hadis. Adalah satu lagi tanda. Para sahabat kata ini sahih. Para sahabat kata, pada malam Al-Qadar itu kami tengok bulan macam mangkuk. Melengkung. Yang tu bukan tanda lah. Itu bukan tanda yang spesifik sebab dah hujung bulan, memanglah bulan sabit. <laughs> yang tu memang confirm lah kan. <laughs> Tapi yang betul-betul tanda yang sahihnya adalah, esok pagi matahari terbit, dia tak bersinar kuat. Berkemungkinan Allah Ta'ala jadikan tanda itu muncul Setelah berakhirnya malam nak tengok siapa yang betul-betul mencari Dan siapa yang suka mencuaikan bulan Ramadhan kan? Yeah. Tapi yang pentingnya Aisyah kata kalau aku jumpa malam tu nak sebut apa Sebab yang lain Aisyah tahu dah Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kata para sahabat bila masuk je idza dakhalal ashr syaddal mizar Nabi akan ketatkan kainnya. Apa maksud Nabi ketatkan kain? Maksudnya Nabi tak ada lagi dah. orang kata pun nak berhubungan dengan isteri. Bila masuk 10 malam terakhir tu Nabi dah fokus pada ibadah. Nabi dah fokus qiam. fokus qiam tapi Aisyah tanya nak doa apa sebab malam al-qadar ni selain daripada ibadah kita juga nak dapatkan keampunan sebab Jibril doa tadi ni malang bagi orang yang bila Ramadan bereda dia tak dapat pengampunan jadi itu yang kita takut kita nak ibadat pun ya juga sebab bulan Ramadan ni malam al-qadar ni nakkan pahala 80 lebih daripada 83 tahun kan 1000 bulan tu lebih daripada 83 itu satu kelebihan yang Allah Ta'ala beri kepada umat ni yang umurnya pendek jadi selain daripada kita nak ibadat buatlah ibadat apa pun kalau orang perempuan umpamanya dia tak bersih pada hari tu dia boleh berdoa dia boleh berzikir kalau dia tak boleh nak salat sekalipun jadi Aisyah tanya ni yang boleh diamalkan bukan hanya oleh orang lelaki tetapi juga untuk orang perempuan terutama kalau dia tak boleh salat nak sebut apa pada malam tu bila jumpa ni nak sebut apa nak doa macam mana ini membuktikan tuan-tuan dan puan-puan dalam bab ibadat yang bersifat khusus para sahabat memerlukan panduan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak ada pandai-pandai kau baca doa ni kau amalkan setiap malam al-qadar tanya ni mana dalil yang kata baca doa ni spesifik sunat dia kata tak ada saya reka sendiri je tak boleh lah doa secara umum boleh doa secara umum ok tapi nak mengatakan doa dengan lafaz ini di tempat ini Allah Ta'ala lebih suka yang ni perlu dalil lah tuan-tuan bila salat witir tiga yang terakhir tu Rakaat pertama baca suratul a'la, rakaat kedua baca al-kafirun, rakaat ketiga baca al-ikhlas. Kenapa imam mel melazimkan tiga surah ni? Kerana ada dalil khusus. Kita solat al-ghaya Rakaat pertama baca suratul a'la, rakaat kedua baca surah ghasyiah. Kenapa dilazimkan? Kerana ada hadis. Kalau orang tanya solat al-ghaya sunat baca surah apa? Dua surah. Saya tak boleh kata Apagi raya sunat baca surah yasin dekat ablamu. Bila orang tanya kenapa? Eh salah ke baca surah yasin? Bukan masalah salah, masalahnya kau telah menetapkan satu fadilah pada surah yang spesifik. Baca surah secara umum sunat dalam solat. Tapi nak spesifikkan surah mana dalam solat mana secara spesifik ini perlu dalil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini satu kaedah yang siapa belajar usul fik dia faham. Aisyah pun sama, dia tanya Nabi SAW satu doa yang spesifik. Satu doa yang sangat-sangat khusus pada malam yang khusus. Eh doa malam tu apa pun boleh doa, tak ada masalah. Tapi nak kata yang ni dengan lafaz ni secara spesifik, mari, mari, mesti mari pada Nabi. Maka Aisyah tanya, nak cakap apa? Nak doa apa pada malam tu? Nabi SAW kata, doa, berdoa lah dengan satu lafaz. Allahumma innaka afu. Tuhibbul afwa fa'fu fa anni. Wahai Tuhan, wahai ya Allah, Engkau Maha Pengampun. Engkau Maha Pemaaf. Tuhibbul afwa. Engkau sukakan kepada keampunan, engkau sukakan kepada kemaafan. Fa'fu anni, maka ampunkanlah aku. Jadi selain daripada kita ber, uh, beribadah, kita juga kena banyak berdoa dan tidak ada doa yang lebih utama bagi seorang mukmin di bulan Ramadhan ini melainkan apabila kita berdoa supaya Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan kita. Sebahagian ulama mengatakan perkataan afu di dalam hadis lebih dahsyat daripada maghfirah. Keampunan dalam bahasa Arab ni ada dua. Satu afu, satu maghfirah. Allahumma maghfir Dan kita selalu doakan, Allahumma kita selalu baca dalam uh, duduk antara dua sujud. Dua-dua ni dalam bahasa Melayu, maafkan, ampunkan. Tapi, Al-Imamul Ghazali mengatakan, Afu, dengan maghfirah, Afu lagi dahsyat. Lagi atas. Maksud Afu ni, dia padam terus, tak tinggal kesan. Seolah-olah macam benda tu tak pernah berlaku. Maka pada malam itu kita doa kepada Allah SWT, supaya Allah Azza wa Jal memberikan keampunan kepada kita menghapuskan segala kesan-kesan dosa seolah-olah ia tidak pernah berlaku sama seperti mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan man qama ramadhana ataupun man qama lailatal qadri imanan wahtisaba firalahu lahu ma taqaddama min dhanbihi Sesiapa yang menghidupkan malam Al-Qadar kerana keimanan dan mengharapkan pahala daripada Allah akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Maka kita mengharapkan agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan Ramadan kita pada tahun ini sebagai medan untuk kita mendapatkan keampunan daripada Allah. Amin ya Rab. Mudah-mudahan kita keluar daripada bulan Ramadan ini membawa gelaran al-muttaqin, orang yang bertakwa kepada Allah yang sentiasa hmm. ya mengharapkan agar Allah Subhanahu Wa Taala memberi panduan dan membimbing kita setiap masa. Ha di akhir-akhir zaman ni tuan-tuan kita pun pening. Baca hadis sahih tak dapat tauliah. Menari joget-joget tidak bercanggah dan tidak bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah. Pening kepala kita. <laughs> Baca hadis sahih mengelirukan. Joget-joget sambil berzikir cium kaki tidak bertentangan. pening. Jadi kita doalah agar Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa letakkan cinta kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu dalam jiwa kita. Di mana sunnah berada, di situlah kita berpegang. Insya Mudah Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmati kita semua. Terima kasih banyak pada pihak masjid yang menyambut saya. Terima kasih kepada tuan-tuan dan perempuan yang hadir pada hari ini. Apa yang baik daripada Allah, apa yang buruk datang daripada kelemahan diri saya, saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata, aku lu hadha hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.